Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 13 Julai bersama saya Al-Muhsin Muhammad Nur dan juru bahasa isyarat Amin Zuhaili Mansor tajuk utama malam ini. Hantaran jelik di TikTok, Jakim serah siasatan kepada SKMM. Juga guru berprestasi lemah wajar dikecualikan kenaikan pangkat secara time based. Jabatan Kemajuan Agama Islam Malaysia, JAKIM akan membuat laporan kepada Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia, MCMC berhubung hantaran bacaan kunut nazilah yang mengajak orang ramai mendoakan musibah ke atas Perdana Menteri. Menteri Jabatan Perdana Menteri Hal Ewal Agama, Datuk Dr. Muhammad Naim Mokhtar menegaskan tindakan itu adalah tidak wajar dilakukan terhadap pemimpin negara. Bagaimanapun pihaknya menyerahkan kepada MCMC untuk menyiasat dan mengambil tindakan ke atas akaun tersebut. Saya uh, merasakan uh, bahawa TikTok tersebut adalah merupakan satu TikTok yang tidak sepatutnya dilakukan uh, mengadakan doa uh, supaya pemimpin-pemimpin eh, di lanat eh, oleh Allah SWT. Yang ini bukan eh, merupakan ajaran ya eh, daripada ajaran agama kita. Walaupun kita berbeza pandangan, mungkin perbezaan politik dan sebagainya, tidak sepatutnya kita menggunakan social media, platform social media yang sedia ada untuk mengajak orang ramai mendoakan agar pemimpin-pemimpin eh khususnya yang maklumat perdana menteri ya eh, dilaknat dan diturunkan musibah oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tambah beliau, perbuatan seumpama itu juga bertentangan dengan ajaran Islam. Malah kebencian terhadap pemimpin tidak sepatutnya dizahirkan dengan mendoakan keburukan. Bahkan jika terdapat perbezaan pandangan atau pendapat, ia boleh disampaikan dengan cara yang betul dan beradab. Beliau berkata demikian kepada media selepas program Jelajah Madani Ulama dan Umara Peringkat Negeri Zon Utara tahun 2024 di Meru Raya Ipoh hari ini. Terdahulu hantaran berdurasi 18 saat itu tular di media sosial namun carian terhadap hantaran itu di akaun TikTok setakat petang tadi mendapati ia telah pun diturunkan. Sementara itu, Datuk Dr. Muhammad Naim menyeru umat Islam untuk tidak terlalu taksub dengan dakwaan terdapat tiang di sebuah surau di Terengganu yang menjadi tempat bersandar Nabi Khidir. Jelas beliau sikap terlalu percaya dan taksub tanpa merujuk kepada pihak berkuasa agama boleh menyebabkan akidah terpesong. Saya harap eh, kepada umat Islam untuk berhati-hati dalam isu yang melibatkan akidah ini. Khususnya mereka-mereka yang, yang berada di negeri Tengganu dan juga di luar negeri Tengganu untuk melihat kepada fatwa eh, yang, yang sekiranya ada yang dikeluarkan. Mana kalau kita rasa ragu-ragu maka rujuk kepada badan eh, berkuasa agama negeri tersebut eh untuk uh, mendapatkan pandangan sama ada ianya dibenarkan ataupun ataupun tidak Jabatan Hal Ehwal Agama Terengganu katanya sudah menyiasat perkara itu dan memaklumkan bahawa tiada bukti sahih bahawa tiang di Surau Tok Kupaloh menjadi tempat bersandar Nabi Hidir. Baru-baru ini tular satu video bertajuk Tabaruk Tiang Nabi Hidir Bersandar di Terengganu yang telah menarik perhatian ramai sejak ahad lepas. Guru cuai langgar disiplin dan berprestasi lemah Wajar dikecualikan kenaikan pangkat secara time-based. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim berkata kerajaan menerima prinsip kenaikan pangkat berdasarkan time-based. Namun kemudahan itu akan dibatalkan kepada guru yang berprestasi lemah. Kalau disiplinnya lemah, kalau dalam setahun dia tuang tak pergi sekolah banyak kali, saya nak batalkan peraturan itu untuk mereka. Maknanya kenaikan pangkat itu otomatik dari hukum, dari prinsipnya tetapi dikecualikan bagi yang cuai atau melanggar disiplin. Ada guru yang prestasinya sangat lemah. Jadi kita harus teliti ini dan saya cuma nak beritahu. Tapi saya percaya 90% yang lebih tidak punya masalah. Bagaimanapun jelas Datuk Sri Anwar, kebajikan guru tetap akan dipertahankan seiring perubahan yang ingin dilaksanakan. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Sambutan Jubli Emas Kesatuan Perkhidmatan Pengurusan Kebangsaan Malaysia NUTP di Bangi pagi tadi. Menjelaskan lebih lanjut berhubung cadangan NUTP, isu itu akan dibincangkan lebih lanjut. Ia melibatkan cadangan agar guru penolong sekolah rendah grade DG48 dibenarkan memegang jawatan sebagai penolong kanan dan pengoperasian di sekolah rendah termasuk guru besar grade DG52 yang naik secara time base dibenar terus memegang jawatan itu sehingga ke grade DG54. Pada majlis sama, Datuk Sri Anwar turut mengumumkan peruntukan sebanyak rm ringgit bagi pelaksanaan program sepanjang tahun NUTP. Turut hadir Menteri Pendidikan Fadlina Sidik, Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam KPPA Datuk Sri Wan Ahmad Dahlan Abdul Aziz, Menteri Besar Selangor Datuk Sri Amiruddin Syari dan Presiden Kesatuan Perkhidmatan Perguruan Kebangsaan NUTP Amiruddin Awang. Kita menyokong penuh apa yang disarankan uh, oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Memang benda tu, benda itu patut dilaksanakan. Sebab kita pun tak mahu mereka yang tak ada kualiti tiba-tiba naik. Sama dengan mereka yang memang bekerja berhempah pulas. Nak memastikan aspek kecemerlangan pendidikan kita. Tegas beliau kenaikan pangkat tersebut tidak hanya berasaskan time base malah melibatkan beberapa aspek penting lain. Ia termasuklah proses penilaian oleh ketua-ketua jabatan selain menitik beratkan kriteria kecemerlangan seseorang guru. Sementara itu, Datuk Sri Anwar mengambil serius terhadap kelemahan sistem kaunter kerajaan yang memaksa orang ramai menunggu giliran dalam tempoh lama. Justru beliau mengingatkan penjawat awam yang berkhidmat di kaunter agensi kerajaan agar menghentikan amalan mengambil masa lama untuk menyelesaikan tugasan. Yang orang terpaksa tunggu berjam-jam dekat pejabat-pejabat kerajaan ni, baik pejabat daerah ke, immigration ke, JPJ ke, sebaiknya hentikan amalan begini. Kerja dengan sebaik mungkin. Kita boleh jadi contoh yang baik. Ekonominya, politiknya, sosialnya, pendidikannya. Kerana kekuatan asasnya ada. Tetapi kalau mau meningkat, percayalah. Tidak boleh dengan budaya lembab macam sekarang. Mesti tegas, mesti tuntut perubahan. Berkongsi perkembangan lain, Datuk Sri Anwar memaklumkan bahawa sistem saraan perkhidmatan awam SSPA bakal diumum pada Ogos. Jelas beliau ia antara skim terbaik pernah diperkenalkan kerajaan setakat ini. Justeru beliau berharap skim tersebut dapat meningkatkan prestasi perkhidmatan penjawat awam serta menghentikan amalan buruk. Jenazah Muhammad Lut Syauki Nur Sufian, 2 tahun, yang meninggal dunia akibat termakan keropok bercampur racun tikus selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam, Kampung Banggul Berangan jam 11.30 malam semalam. Jenazah kanak-kanak itu disemadikan bersebelahan pusara abangnya Muhammad Akil Syauki, 3 tahun yang meninggal dunia Rabu lepas. Suasana pilu dan hiba mengiringi pemergian Luth Shauki dan lebih menyedihkan buat ibu mangsa Nur Ain Hasnurizal Rizal yang kehilangan dua anak serentak. Sebelum itu, jenazah Luth Shauki disembahyangkan di Surau Lebai Ahmad selepas dibawa ke rumah datuknya. Muhammad Luth Shauki menghembuskan nafas terakhirnya di unit rawatan rapi Pediatric Hospital Pulau Pinang pada pukul 1.30 tengah hari semalam, dua hari selepas pemergian abangnya. Berita Al Hijrah sebelum ini melaporkan Muhammad Luth Shauki dan Muhammad Akil Shauki masing-masing berusia 2 dan 3 tahun kritikal selepas termakan makanan ringan yang didakwa dicampur racun tikus dalam kejadian di Kampung Padang Ubi, Labu Besar, Kulim, Kedah Ahad lalu. Kekangan untuk mematuhi piawaian dan prosedur operasi standard SOP Jabatan Bomba dan Penyelamat antara sebab mengapa masih terdapat pusat tahfiz di negara ini yang tidak berdaftar. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menggesa pengurusan pusat tahfiz untuk berbuat demikian kerana ia mengundang pelbagai risiko kepada pelajar terutamanya aspek keselamatan. Ini kerana sama ada mereka tidak mahu mendaftarkan Makafis Perkenaan Kerana syarat-syarat yang ditentukan oleh jabatan Bomba dan kelamaan tidak dapat diikuti oleh makafis makafis Perkenaan ini akan menimbulkan kekhawatiran jika berlaku kebakaran atau sebarang insiden, sebagaimana yang pernah kita lihat di sebuah makafis di Keramat Kuala Lumpur. Yang menyebabkan uh, ramai pelajar-pelajar kenaan yang telah terperangkap dalam kebakaran di mahat tahfiz Ketika ini terdapat 1,199 mahat tahfiz di seluruh negara yang berdaftar dengan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM. Beliau berkata demikian selepas melancarkan program Pra-Tahfiz Peringkat Kemas Negeri Terengganu di Dewan Sultan Mizan Universiti Malaysia Terengganu hari ini. Datuk Ahmad Zahid yang juga Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah KKDW berkata pihaknya menyasarkan kira-kira 140,000 murid Taman Bimbingan Kanak-Kanak Tabika akan menjadi hufaz cilik menjelang 2026 menerusi program Tabika Pratahfiz di bawah Jabatan Kemajuan Masyarakat Kemas. Jelasnya pendidikan Al-Quran itu menjadi teras utama dalam kemenjadian kanak-kanak beragama Islam selain kemahiran sedia ada yang diperlukan sebagai persediaan masuk ke tahun satu. Juruhias majlis yang sebelum ini aktif mengedar dadah akhirnya kecundang apabila suspek ditahan di Ceras Khamis lalu. Penahanan suspek berusia 40 tahun itu membawa kepada penemuan dadah jenis cannabis dan Aramin 5 yang bernilai RM77,947. Ketua Polis Daerah Ceras, Assistant Commissioner Ravinda Singh Sarban Singh berkata pengedar dadah itu dipercayai bergerak aktif di sekitar daerah Ceras sejak awal tahun ini selain menjadikan kondominium mewah sebagai tempat penyimpanan dadah. Hasil tangkapan itu, polis kemudian menyerbu sebuah kondominium di sekitar Kajang dan menemukan 4.29 kilogram kanabis. Selain rampasan wang tunai RM3,000, polis turut menyita pelbagai jenis kenderaan mewah. Suspek direman selama enam hari sehingga 17 Julai ini di bawah Seksyen 117 Kanun Tata Cara, Tata Cara Jenayah untuk siasatan lanjut di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Dana Agensi Bantuan Palestin UNRWA mampu bertahan sehingga September. Alhamdulillah bertemu lagi. Kehangatan karnival Hari Peneroka 2024 masih dirasai di Maib Serdang, apabila sambutan itu menerima lebih ramai pengunjung pada hari kedua. Lebih istimewa, ia berjaya meraih lima catatan baharu dalam The Malaysia Book of Records sekaligus merekodkan sejarah buat kali pertama sejak 68 tahun ditubuhkan. Untuk merasai kehangatan karnival hari peneroka, kita berlintas langsung dari Maib Serdang bersama Farah Diana bagi merasai kehangatan karnival hari peneroka Felda 2024. Silakan Terima kasih Mohsin dari bilik berita Al-Hijrah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah masih lagi bersama dengan saya Farah Dana Anwar. Uh, InsyaAllah akan mengumudi bagi live cross kami yang terakhir hari ini. Hari yang kedua uh, penyertaan kami dalam uh, Carnival Hari Peneroka Felda 2024. Alhamdulillah baru hari yang kedua sambil-sambil kita menunggu acara kemuncak. Konsert kemuncak juara Feel the Stars. InsyaAllah akan berlangsung sekejap saja lagi. Kita dapat berita gembira. Alhamdulillah uh, untuk hari yang kedua ini ada beberapa pencapaian terbaik yang telah pun direkodkan menerusi Karnival Hari Peneroka Felda 2024 sekaligus berjaya memecah tradisi melalui Malaysia Book of Records yang insya-Allah akan dikongsikan bersama-sama kita kali ini pengerusi sambutan Hari Peneroka Felda 2024 yang berbahagia Datuk Muhammad Banuri Aris. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam Farah apa khabar? Baik alhamdulillah masya-Allah. Ini baru hari kedua Datuk. Ya, kita dah ya. ada beberapa pencapaian yang boleh kita kongsikan dengan penonton Setia TV Alidra? Ya, saya. Uh, untuk hari ini merupakan satu sejarah untuk Felda kerana buat pertama kalinya kita buat program Hari Peroka selama tiga hari dua malam dan sambutan amat-amat me mengejutkan dan inilah satu perkembangan baru merupakan satu anjakan paradigma masyarakat, warga, peroka dulu, kini dan akan datang. Ini telah dibuktikan dengan beberapa pencapaian dapat kita lihat secara jelas dan ada perkembangan-perkembangan baru dan yang pertama sekali kita lihat bagaimana penyertaan warga peneroka dan kaki tangan FEDA itu sendiri mendapat anugerah Malaysia World Record dalam satu satu aktiviti larian paling ramai dalam kumpulan. 148 kumpulan seluruh Malaysia berjalan serentak. Itu baru satu. Yang kedua kita ada himpunan motosikal. Motosikal hari ini kita anggarkan 50 ribu yang akan berkampung atau berhimpun di MAEPS tetapi jangkaan kita melebihi daripada itu kita dapat himpunkan 58,898 motosikal. Ini bermakna sokongan rakyat Malaysia kepada FEDA dah amat-amat meyakinkan pada hari ini. Manakala yang ketiga kita ada program yang berkaitan dengan fun apa ini, pimpong. Pimpong penyertaan teramai daripada warga Malaysia ataupun penjawat awam. Hampir 1,300 penyertaan bagi kita kumpulkan mereka yang minat dengan sukan pimpong ini di Maibs ini. Manakala yang keempat adalah Jamboree Ferdinand Nation sebut jambore kita himpunkan lebih kurang 3,000 orang pelajar daripada IPTS dan IPTA berhimpun di padang ini, berhimpun di Malaysia ini untuk menzahirkan solidariti kepada keupayaan pengusahaan Felda dan warga Felda itu sendiri. Manakala yang keempat ialah penghasilan benih FGV, 600 juta sejak. 1976 ini pencapaian baru Allah, Farah bagaimana beliau berada di persada kebangsaan Malaysia. Masya-Allah ya. kami mengambil kesempatan ini mengucapkan jutaan tahniah Datuk ya. atas pencapaian-pencapaian tersebut dan kita juga nak tahu setakat mana uh, perkembangan terkini tentang sambutan bagi hari yang kedua dan esok pagi kita akan ada uh, acara uh, perasmian Betul. yang akan disempurnakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim Silakan Datuk. Baik. Sebut hari yang ditunggu-tunggu iaitu hari perasmian oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita esok. Saya nak sebut lagi sekali, bermula dari semalam, himpunan warga peroka dan masyarakat Malaysia di MAFS ini semata-mata untuk menjaya dan merealisasikan uh, hari peroka ini berkenaan baik. Semalam kita dah menghimpunkan pengunjung seramai 152,000 orang yang hadir hari pertama dan hari kedua ini belum berakhir. InsyaAllah dalam 12 malam nanti baru tahu ya. berapa juta. Tapi dalam jangkaan saya, saya tengok uh, jumlah hari ini melebihi hari semalam. Masya Walau bagaimanapun, Allah. kita akan ...umumkan malam menanti atau esok pagi. Ini menunjukkan bahawa warga peneroka, keluarga peneroka ramai tinggal dalam kawasan bandar. Kan? mereka tinggal di Kuala Lumpur, Seremban, Shah Alam dan bandar-bandar besar. Betul. Mereka tahu inilah satu hari raya yang ditunggu oleh warga peneroka, Hari Peneroka Kebangsaan yang ke-68 2024. Anda di luar sana, temui kami di sini, temui warga Kumpulan pengurusan di sini untuk meriahkan dan mengimarahkan program perasmian esok yang bermula jam 8.30 pagi. Masya-Allah, kita boleh saksikan kemeriahannya, warna-warninya di sekitar Maib Serdang ini bersempena dengan Hari Peneroka Felda bagi tahun 2024. Masya-Allah, karnival ini sangat-sangat meriah. Kalau boleh kita saksikan di belakang, memang cukup meriah sekali, Masya-Allah dan Datuk, esok adalah hari yang terakhir bagi karnival ini. Apakah sedikit harapan Datuk? Saya mengharapkan agar semua warga Malaysia, lebih-lebih lagi adalah warga peneroka yang mana mereka tinggal di kawasan bandar, tinggal di kawasan luar tanah rancangan datanglah kemari, datanglah ke sini, Maib Serdang. Esok hari akhir untuk bertemu dengan semua warga peroka, bertemu dengan semua warga pengurusan Felda. Sekali harum kita berjumpa dengan pentadbir negara kita esok pagi supaya kita jayakan program Hari Peroka yang ke-68 ini dapat satu kelainan daripada hari yang lain. Di sini bermulanya anjakkan paradigma yang baru untuk melihat peneroka lebih mampan peneroka lebih cana. Peneroka adalah satu kumpulan yang sememangnya ada kebersamaan dengan kepimpinan dan pengurusan Felda. Jadi terima kasih kepada TV Hijrah, Farah. Kita jumpa lagi esok ataupun sesi yang lain bagi kita melaksanakan satu kelangsungan berita Felda dalam uh, perkembangan semasa. Terima kasih banyak-banyak Datuk. Masya-Allah. Jutaan terima kasih kepada Yang berbahagia Datuk Muhammad Baduri Aris Pengerusi Sambutan Hari Peneroka Felda 2024. All the best untuk esok Datuk. Sukses selalu insya-Allah mudah mudahan buat Felda. Terima kasih Masya-Allah. Sekian sahaja laporan kami di Makip Serdang bersempena dengan Hari Peneroka Felda 2026 2024 yang cukup gah. Sekali lagi Datuk. Segalanya Felda. Ya, alhamdulillah jumpa kami di sini #segalanyafelda dan saya Farhan Anwar melaporkan untuk berita Al Hijrah. Terima kasih Farah langsung dari Maib Serdang. Kita beralih kepada perkembangan di Gaza. Lebih 60 mayat ditemukan selepas serangan Israel di kawasan Tal Al-Hawa, Bandar Gaza semalam. Bertambah menyayat hati, kebanyakan mangsa adalah wanita dan kanak-kanak. Lebih sepuluh kanak-kanak dibunuh dalam serangan terancang yang disasarkan ketika mereka sedang leka bermain di kawasan Kaki Lima. Serangan itu memperlihatkan tindakan tentera Israel yang sengaja menyasarkan penduduk Palestin yang kehilangan tempat tinggal di Gaza City. Pasukan Pertahanan Awam Gaza giat mencari baki mangsa yang tertimbus di bawah runtuhan bangunan dan jalan yang musnah di kawasan itu. Namun dalam masa sama, tentera Israel turut mengganggu usaha mencari mayat berkenaan. Sementara itu, seorang petugas dari organisasi kemanusiaan United Kingdom antara empat petugas kemanusiaan yang terbunuh dalam serangan udara Israel berhampiran Khan Yunis di selatan Gaza manakala lapan lagi terbunuh di Rafah. Dalam kejadian berasingan, empat terkorban di kamp pelarian Nusirat di tengah Gaza. Sejak 7 Oktober, sekurang-kurangnya 38,345 orang telah terbunuh dan 88,295 cedera dalam perang genosid Israel ke atas Gaza. Malaysia memberi sumbangan tambahan berjumlah 1 juta dolar Amerika bersamaan 4.66 juta ringgit kepada Agensi Bantuan dan Pekerjaan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNRWA bagi pelarian Palestin. Wisma Putra dalam satu kenyataan berkata dengan sumbangan terbaharu itu, jumlah keseluruhan bantuan Malaysia kepada UNRWA adalah sebanyak 24.27 juta ringgit sejak November 2023. Jelas Wisma Putra jumlah itu adalah tambahan kepada komitmen negara untuk menyumbang $200,000 ribu dolar Amerika bersamaan 933,803 ringgit setiap tahun dari 2021 hingga 2025. Malaysia tekad menyokong UNRWA dan bersedia bekerjasama rapat dengan pertubuhan bangsa-bangsa bersatu PBB serta pemegang taruh lain untuk memastikan bantuan kemanusiaan dapat disalurkan secara berterusan kepada rakyat Palestin. Sumbangan tersebut bersifat sekali sahaja dan diumumkan ketika persidangan pemberian sumbangan UNRWA yang diadakan di PBB di New York semalam. Agensi Bantuan dan Kerja Bangsa-Bangsa Bersatu untuk Pelarian Palestin adalah agensi pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu yang memberi pendidikan, perkhidmatan kesihatan, sosial dan bantuan kecemasan kepada jutaan pelarian Palestin yang tinggal di Genting Gaza, Tebing Barat, Jordan, Lubnan dan Syria. UNRWA dalam pada itu memaklumkan bahawa dana mereka hanya cukup untuk beroperasi sehingga September ini. Ketua peserujayanya, Philip Lazarini, pihaknya berusaha keras untuk memulihkan keyakinan terhadap agensi itu selepas beberapa negara bertindak menghentikan pembiayaan gara-gara dakwaan negatif yang dilemparkan Israel sebelum ini. Setiusaha Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB Antonio Guterres sebelum ini merayu kepada penderma untuk membiayai agensi PBB selain memberi amaran bahawa rakyat Palestin akan lebih merana tanpa UNRWA. Sebelum ini, Israel mendakwa bahawa kaki tangan UNRWA terlibat dalam serangan 7 Oktober lepas dan menyebabkan beberapa negara bertindak menghentikan pembiayaan kepada agensi itu. Menurut Guterres, sepanjang perang meletus, ramai 195 kaki tangan UNRWA terkorban sekaligus menjadi angka kematian tertinggi bagi kaki tangan dalam sejarah PBB. Tidak cukup dengan itu, gudang sekolah, fasiliti kesihatan dan kendalian UNRWA juga turut dibom, seolah-olah mahu menghapuskan peranan agensi itu. Selain itu, kongres Amerika Syarikat AS sudah menghalang pembiayaan lanjut untuk UNRWA. Malah pentadbiran Presiden Joe Biden sebaliknya mengarahkan pembiayaan untuk orang awam Palestin kepada pertubuhan lain. Perang yang berlanjutan lebih 10 bulan menyebabkan malapetaka besar di Gaza dan ramai penduduk hilang tempat tinggal malah tidak mendapat akses bekalan makanan, minuman dan ubatan sehingga krisis kebuluran di wilayah terkepung itu bertambah serius. Selepas ini tragedi bas terhumban dalam sungai 60 masih hilang. Bila bertemu lagi. Lebih 60 orang dilapor masih hilang di Nepal dalam insiden bas terjunam ke Sungai Trishuli akibat kejadian tanah runtuh. Lebih 30 jam selepas tragedi, usaha pencarian giat dijalankan meskipun peluang untuk menemui mangsa hidup amat tipis. Kejadian berlaku di daerah tengah wilayah Chitwan, Nepal. Bas berkenaan dilapor membawa 66 penumpang namun tiga daripada mereka berjaya menyelamatkan diri sebelum kenderaan berat itu terjunam ke dalam sungai. Pasukan keselamatan setakat ini hanya menemui tirai dari satu tingkat bas dan sepasang seluar. Tujuh warga India antara 51 penumpang bas tersebut. Sejak pertengahan Jun, tanah runtuh dan banjir yang dicetuskan hujan monsun telah mengorbankan sekurang-kurangnya 91 orang di Nepal. Susulan itu, kerajaan Nepal melarang bas daripada melakukan perjalanan pada waktu malam di tempat yang berdepan ramalan cuaca yang buruk. Di Nigeria sekurang-kurangnya 22 orang maut selepas sebuah bangunan sekolah runtuh ketika sesi pembelajaran sedang berlangsung. Insiden itu turut menyebabkan 130 lagi cedera dengan kebanyakannya terdiri daripada pelajar dan kakitangan sekolah. Kejadian berlaku di sekolah menengah Sain Academy di Bandar Jos selepas hujan lebat melanda kawasan itu. Seramai 200 pelajar dipercayai terperangkap dalam runtuhan bangunan dua tingkat itu dan jumlah kematian dijangka meningkat. Punca kejadian masih dalam siasatan. Insiden sama sehingga mengorbankan nyawa kerap berlaku di Nigeria berikutan struktur bangunan lemah, penggunaan bahan yang tidak berkualiti dan rasuah. Geli serta kembang tekak seekor tikus ditemui sedang berenang di dalam periuk berisi lauk yang akan dihidangkan untuk pelajar asrama. Kejadian itu dirakam seorang pelajar di negeri Telangana, India. Tular di media sosial sebuah video memaparkan seekor tikus berenang di dalam periuk berisi lauk sebelum dihidangkan kepada pelajar. Kejadian itu dirakam seorang pelajar Kolej Universiti Kejuruteraan Sultanpur, JNTU di negeri Telangana, India. Menerusi rakaman itu, tikus tersebut terlihat dengan jelas sedang berenang dalam hidangan yang disediakan untuk pelajar asrama. Pelajar terbabit turut mendakwa kaki tangan tidak menjaga kebersihan dan keselamatan makanan dengan baik. Perkongsian itu tular dan meraih kira-kira 75,000 jumlah tontonan. Rata-rata netizen berang dengan sikap petugas yang mengabaikan tanggungjawab mereka. Beberapa tahun lalu, hampir setiap hari pelajar kolej berkenaan terpaksa berdebat dengan pihak pengurusan. Ekoran penyediaan makanan tidak berkualiti kepada mereka. Sekian untuk malam ini. Saya Al-Musin Muhammad Nur dan jurubahasa isyarat Amin Zuhaili Mansur satukan ummah dengan ilmu bagi memperkasa Malaysia Madani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam hormat.